Tiada sebarang tarikh tertentu ditetapkan berhubung penyerahan jawatan Perdana Menteri kepada Presiden PKR, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Penasihat khas media dan komunikasi Perdana Menteri, Dato' A. Kadir Jassin berkata peralihan kuasa itu akan berlaku seperti yang dijanjikan. Dalam semua dokumen tidak ada tarikh dinyatakan. 2020 ke, 2030 ke, 2050 tak dinyatakan. Dan tak ada, memang tidak pernah ada pun. Dalam persetujuan di antara pimpin-pimpin Pakatan Harapan termasuk Tun Sri Anwar Ibrahim, tidak ada tarikh. Kalau kita tengok daripada janji pilihan raya kita, daripada asal-usul Pakatan Harapan, itu adalah antara isu pokok. Isu pokoknya, Tun Mahathir Mohamad jadi pengerusi Pakatan Harapan, membimbing, memimpin Pakatan Harapan ke pilihan raya yang lalu, menjadi Perdana Menteri, memohon pengampunan Dato' Sri Anwar Ibrahim, menyerahkan jawatan Perdana Menteri kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Itu saja, mudah saja, lima.